Okay, nak buat text efek dalam hujan. Ni cara dia. Okay, korang boleh download gambar ni dalam description bawah. And then korang cari gambar background korang and masukkan atas gambar glass tadi. Pergi dekat effect, blur and Gaussian blur. And setkan dia punya blur tu dalam range 10 hingga 15. And blending mode dia tukar overlay. Tekan gambar glass tadi and tambahkan text korang. Macam saya pakai font Beth Allen tu. Font ada dalam description kalau korang nak guna. And tulislah hujan atau apa-apa slogan korang nak buat lah. Tukar warna dia hitam. Tekan Ctrl T untuk adjust size dia. Pergi dekat filter and liquify. Dapat message ni, tekan rasterize. Make sure icon smudge ni ditekan and adjust size dia. Pressure dia remain 100%. And then korang tarik-tarik lah buat macam ada hujan jatuh macam ni kan. Settle, tekan OK. Tukarkan blending mode text kita jadi overlay. Nak boostkan duplicate text kita tadi. Ni nampak over sangat kan. So tekan mask. Invertkan color mask dia dengan tekan Ctrl I. Lepas tu make sure main color dekat bawah ni putih. And ambil brush tool. Pakai brush tool and adjust text dia dekat mask hitam ni. Okay, dah nampak macam clear sikit kan. Okay, dapat pun text. Alright, thank you for watching. Ciao. Thank you kerana menonton video ni sampai habis. Kalau video ni membantu, jangan lupa untuk like, subscribe, and dekat sebelah subscribe button tu, tekan loceng tu. Kalau ada video baru keluar nanti, confirm loceng tu bunyi. Alright, thank you support. Ciao.